Okay, ni nak cerita masalah Onyx, Elegia Onyx. So ni laptop yang agak sangat-sangat baru lah. So boleh tengok ni dia punya mechanical keyboard. Lepas tu dia dah bagi mouse free ni. Mouse RM40 boleh lah RM40. Lepas tu ni spek dia. Windows 10 tu semua dia bagi free ya. Aku beli kat Shopee je. Lepas tu Onyx G i7 32GB RAM ni. Lepas tu RTX 2070 lah. Okay. So masalah nombor satu dia kita cerita kebaikan lah. Kebaikan dia memang semua TikTok lah, game boleh main. Lepas tu kita ada lampu ni pipit. Sekejap. So benda ni jadi touchpad dia on lah. So kita klik dua. Apa ni? Tak jadi pula. Off. Sepatutnya senang ni benda ni. On. Off. Okay. So nak main game senang lah, on off. Lepas tu dia ada banyak-banyak mode kat sini. Boleh tekan ni, dia boleh gaming. Lepas tu dia boleh kipas turbo charge dia apa semua bagai. Dia ada turbo. Lepas tu bunyi dia macam jet lah. Tapi jangan risau, korang pakai headphone tak ada hal punya. So daripada segi dia punya casing dia semua memang sangat TikTok lah kan. So nampak tak tu, dia punya tepi port dia ada apa, kunci berjadah ni. Tu ni ada lubang angin. Ni ada USB Type A. Ni apa point lah. So ada jack, ada mic. Tengok kat depan. Lepas tu ni ada lampu-lampu depan ni. Micro SD. Dia dua lagi USB. Lepas tu semua benda kat belakang. Ni of course lah sambung wayar LAN. Dia ada Wi-Fi 6 lah. HDMI Type C. Ni menarik. Ni Thunderbolt. Lain tak ada apa lah. Okay. So kita cerita keburukan dia. Okay, nombor satu. Ni yang bagusnya, dia ada window hello. Tengok lampu nyala kan. Dia masuk window. Dia detect muka je babe. So masalah dia, saya tengok kat sini kan. Okay, belakang sikit. Okay. Dia punya mouse dia punya keyboard, dia punya keyboard kan, kalau kita tekan kat bawah kan, dia register bawah, kiri, kanan. Kat tengah pun of course lah. Tapi kalau kita tekan kat atas ni, dia tak register. So N pula, N kita tekan bawah, dia ada ke atas. B kita tekan atas, kadang ada, ni tak ada. So V kita tekan ke atas, F, G. Basically tekan kat atas semua tak hidup lah. So kadang-kadang kita tekan mouse kan, kita tekan keyboard ni kan atas bawah kiri kanan semua asal boleh kan. Tapi kalau terkena kebetulan kat kawasan atas tu, kadang dia hidup, kadang dia tak hidup lah. Tak tahulah tu masalah dari keyboard dia ke U ni kan. Kalau kita tekan kat tengah, of course lah jadi. Tapi kalau kita tekan kat atas ni kan, okay, tu satulah masalah. Okay. Nombor dua masalah dia dengan ni, dia punya power brick ni. So power brick dia ni memang the bomb lah. Dia bagi yang mak bapak besar. Cuma problem dia punya power brick ni senang sangat tercabut. Dia loose. Macam tu je.
So mungkin dia besar sangat, tak tahulah, ataupun memang design dia macam tu. So kalau kita ketatkan kan, masuk ketat ya. Okay, kita tarik sikit je, dia cabut. So far tak adalah nampak floor ke apa kat dalam tu kan. Ni pun nampak okey, tapi dia okay, tu masalah dia. Okay. Nanti reviews kita check macam mana performance dia main game pula. Alright.